이거. 응, 오케이, 이납. 이납제. Aku pusing, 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 pusing. Keceklek ya? Eh, bukan kafe. Sing momot sebelan dik. Semuanya tadi kehujanan. Tarorat, tarorat, tarorat. Oh my god. Oh. Internet. Bagus-bagus tak dihapus. Mau nih kape? Oh, soalnya aku pusing banget ah, hujanan tadi. Rambutmu diceklok ya, Mbak? Tapi rambutnya kuat ya kok. Sini sini sakit jangan itu. Sakit ya. Lukana. Kok enak rasanya.
Oh my god. Okay, enough. Enough there. Yes. Yang nyeklek seperti Mbak Nela Karisma. Bukan Mbak sedikit. Isin. Isin ya tanya. Makasih.